Yang berhormat Tuan Abdul Latif bin Abdul Rahman. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Saya mula dengan pantun. Jejaran mengkudu berbias kesuma. Di celah angsana di kampung bahagia. Assalamualaikum pembuka bicara. Salam saya nombor tiga. Silakan yang berhormat. Hanti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya uh, tidak berhasrat untuk jawapan tu, cuma jawab salam je. Ya. Sekalian, uh, soalan yang dibangkitkan ialah uh, berhubung dengan uh, rasional kewujudan uh, kementerian. Tuan Pertua, untuk makluman kita semua, pertama saya berakamkan ucapan tahniah kepada Permenteri yang telah pun mewujudkan sebuah kementerian khusus untuk menjaga alam sekitar. Sejak tahun 1975, Jabatan Alam Sekitar ini berada dalam pelbagai kementerian. Sehinggalah pada Mac 2020, diwujudkan sebuah kementerian khas. Yang menariknya ialah Kementerian Alam Sekitar ini digabungkan dengan sektor air. Yang merupakan salah satu di antara sektor yang utama dan komponen yang paling utama dalam menjaga alam sekitar. Untuk makluman kita semua, isu-isu berkaitan alam sekitar dan air ini tidak pernah sebelum ini berada di bawah satu kementerian dan kedua ini diurus oleh kementerian-kementerian berbeza. Sebagaimana yang kita sedia maklum, sistem bumi berpaksi kepada empat komponen utama iaitu udara, atmosfera, air, hidrosfera dan litosfera yang daratan dan biosfera, ekosistem, flora dan fauna yang kesemuanya komponen-komponen utama ini saling kait ataupun berinteraksi Antara satu semalain kalau kita rujuk pada surah baqarah ayat 22 Allah telah menjelaskan komponen-komponen ini. Allazi ja'alakumul arda firasha was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Dialah yang menjadikan bumi untuk kamu sebagai hamparan dan langit sebagai bangunan yang teguh dan diturunkan daripada langit itu air hujan dan dikeluarkan daripada air hujan itu berjenis-jenis buah-buahan yang menjadi rezeki bagi kamu maka janganlah kamu mengandalkan selain pada Allah sebagai sekutu tentu saya merujuk kepada fungsi utama di antara tiga peranan besar ialah pengurusan sumber alam sekitar yang merangkumi empat aspek iaitu yang telah saya nyatakan tadi yang kedua perkhidmatan alam sekitar yang merangkumi aktiviti kawalan dan bahan cemar dan yang ketiga pelastian alam sekitar sebagaimana konsep Uh, pelentiran health supaya keseluruhan ekosistem kita berada dalam keadaan yang seimbang. Untuk uh, objektif ataupun fokus utama, yang pertama pastikan kelestarian alam sekitar dan air yang mampan berteraskan penggubalan dasar yang komprehensif mematuhi perundangan yang teratur dan penggunaan sumber yang efisien. Yang kedua menyediakan sistem penyampaian perkhidmatan berkualiti kepada semua pelanggan dan memantapkan hubungan kerjasama di antara agensi swasta dan kerajaan dan yang ketiga meningkatkan keterlibatan dalam kesedaran rakyat mengenai pelestarian alam sekitar dan air yang mampan. Itu di antara objektif utama kementerian ditubuhkan. Terima kasih. Soalan silakan. Terima kasih Muhammad Menteri. Merujuk kepada komponen kedua, perkhidmatan alam sekitar yang merangkumi aktiviti dan juga kawalan bahan tercemar. Bagaimana pihak kementerian Alam sekitar dan air ataupun kasa mencegah Malaysia menjadi tong sampah dunia selaras dengan Convention Basel Terima kasih. Mohon penjelasan. Terima kasih. Bagi pihak Kementerian kita mengambil serius isu Malaysia. Kita tegaskan Malaysia tidak akan jadi tong sampah dunia dengan kata lain bahawa kita bertindak tegas terhadap sebarang unsur-unsur yang cuba bawa masuk kontena-kontena yang mengandungi sisa toksik ataupun uh, yang tidak mati peraturan-peraturan seperti sisa plastik dan sebagainya. Untuk makluman uh, yang berhormat, kementerian ditubuhkan pada Mac waktu COVID ya. Dan betul-betul dalam waktu PKP ini kita telah pun uh, mengesan dan menghantar pulang 13 kontena yang mengandungi sisa toksik dan 42 kontena yang mengandungi bahan plastik ke negara asal. Untuk makluman baru-baru ini juga saya sendiri turun ke pelabuhan Tanjung Pelpas setelah kita mendapat maklumat ada 110 kontena yang transit di PTP pelabuhan Tanjung Pelpas yang kita dalam pengurusan untuk kita hantar balik ke negara asal iaitu di Romania. Sebagai dat sebagai maklumat tambahan saya, saya suka nak bahawa di antara negara-negara yang kita uh, hantar uh, Bahan-bahan yang telah pun kita kenal pasti ini termasuklah beberapa buah negara seperti Amerika Syarikat untuk malaman 21 kontena yang kita hantar kepada Amerika Syarikat yang melalui pelabuhan Kuching dan 15 kontena pelabuhan Pulau Pinang di UK satu kontena Poland satu kontena Korea Utara selatan dua kontena Vietnam dua kontena dan keseluruhannya 42 kontena dan berat keseluruhan kontena tersebut ialah 796553 uh, kilogram. Jadi ini yang telah kita ambil tindakan dan kita bertegas bahawa Malaysia mesti bebas daripada elemen-elemen yang bercanggah dengan Convention basel, basel yang telah kita tandatangani. Terima kasih. Tuan Speaker